soalan pertama. Persembahan Ali Zakri tempoh hari merupakan persembahan kali ketiga di pentas AJL. Betul atau salah? Jawapan dia betul. Saya kan dua kali. Abang tak malu. Cuba suara dengan Bunda. Aku cinta. Yeah. Oh. Semula. Okay. Okay. Tak apa. Skor markah. Pemain badminton perseorangan negara Lee Zijia berjaya merangkul gelaran All England selepas menewaskan pemain Jepun Kento Momota di perlawanan akhir. Betul atau salah? Salah. Salah je lah. Aku pemain badminton je. Saya pemain badminton. Abang saya keluar kot. Jawapan dia salah. Dia dah buat extension je. Oh! Tak tahu kita memutar tu separuh akhir. Okay, next. Okay. 20 markah. TV3. Boleh bersiaran di sekitar Lembah Kelang pada tahun 1986. Betul atau salah? Salah. Kali ni salah pun komedian kena betul. Jawapan dia, ya salah. Eh, benci lah. 1984. Nampak? Hei, kamu ni lah. Eh, dia bukan chemistry, ni sejarah. Umat Islam di Malaysia dijangka akan menyambut Hari Raya Aidilfitri tahun ini pada 13 Mei 2021. Betul atau salah? Betul. Ya, jangan lupa. Raya kan? Raya semangat! Raya jengkau! Teraya! Dato' Nicole David telah dinobatkan sebagai atlet terunggul sepanjang zaman sukan dunia. Betul atau salah? Okay, betul. Aku baru satu. Okay, first time kita betul-betul dua kali kita sama. Korang berjaya mendapat 70 markah. Jangan lupa saksikan kami dalam Famili Duo hari Ahad jam 9 malam. Malam di 3.